Saya Muhammad Samsul bin Ma'amin merupakan calon PRU ke-13 di N25 Bukit Besi, Terengganu. Pada 23 April 2013, iaitu hari Selasa, dalam Akhbar Kosmo yang bertajuk Calon PKR Jual Pek Kuda Sokong Komunis. Semasa Haji Adi Awang berceramah di Terbakang Alun Limbak Marang, mengatakan mendapat maklumat ada calon tukang edar pek kuda tanpa menyebut nama calon tersebut. Saya merasa tertekan dan terhina dengan ucapan tersebut kerana di antara calon-calon yang dituduh tukang edar pek kuda itu adalah termasuk saya sendiri. Ucapan-ucapan itu telah disiarkan di semua media, termasuk internet. Malahan ucapan video beliau juga telah dimuat naikkan ke laman YouTube, dan ini boleh dibaca serta didengar oleh jutaan manusia di seluruh dunia. Akibat daripada ucapan tersebut, Saya sentiasa diaikam, diejek di kalangan masyarakat kampung saya. Saya telah menyebabkan nama baik saya, keluarga saya tercemar, termasuk kredibiliti parti saya. Saya tidak langsung menjejaskan nama baik saya, keluarga saya tercemar, termasuk kredibiliti parti saya, dan menjejaskan perniagaan saya. Saya menderita akibat fitnah ini. Saya sentiasa mengalami masalah kemurungan, kurang keyakinan diri, dan yang paling menjatuhkan maruah saya ialah masyarakat menganggap saya adalah pengedar pek kuda. Tuduhan ini amat berat dan serius. Saya perlu membersihkan nama baik saya dari angkara fitnah ini. Justeru itu, saya akan faikan kisah fitnah ini ke mahkamah dalam waktu yang terdekat. Dan tindakan sama malu saya ini akan wajar diambil kerana ia adalah fitnah dan menjurus kepada usaha merendahkan reputasi saya. Sebagai seorang pemimpin politik yang berlandaskan agama, beliau Haji Adi Awang perlu menyiasat terlebih dahulu berita atau maklumat yang belum tentu kesahihannya kerana fitnah itu lebih berat daripada membunuh. Sekian. Tapi sepatutnya Haji Adi membuktikan, membawa dengan segala bukti dan sebagainya, mengesahkan bahawa orang yang dituduh itu ialah betul-betul pengedar. Sepatutnya, dan saya berharap supaya polis melakukan siasatan segera terhadap Haji Adi. Sebab tuduhan yang dibuat tu tuduhan yang melibatkan jenayah. Jadi apakah kesan daripada kenyataan Haji Adi itu? Tadi sikit pun di kawasan kenaan. Yalah, masyarakat memandang saya, orang suka saya. Orang menganggap saya ni bukan kekayaan, maknanya hasil pendapatan saya tu hasil daripada edar pek kuda. Dengan rumah saya hasil rumah, dengan projek saya tu, dengan hasil pek kuda. Masyarakat menganggap begitu kat saya. Dulu masyarakat tak menganggap macam tu. Tapi apabila kenyataan Jadi mengatakan ada calon yang edar pek kuda termasuk saya, masyarakat menganggap macam tu. Pasal Jadi adalah orang yang beragama.